YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright. So, dah lama tak jumpa ah. Betul-betul lamalah. Sean ni dah macam chip small ah. Kejap ada, kejap tak ada, kejap ada, kejap tak ada. Sebabnya banyaklah problemnya. Kalau ada masa, saya try jelaskan apa yang berlaku pada Sean lah. Okay, Blaster Mania memang hidup lagi, masih hidup. Cuma sekarang kita adalah tempat baru. So anda lihat setup pun baru kan. Setup ni pun cincai je. Ni pun meja wrestling. Alright, yang boleh lipat, boleh pecah mudah tu. Okay. So diharapkan selepas ini semangat nak buat video baru tu berkekalan lah. Dan juga model-model baru daripada China pun berkekalan lah. Kalau tak, susah juga kita nak buat kan. So untuk maklumat anda semua yang baru saja mengikuti channel kami, so channel ni memaparkan tentang Gel Blaster lah, permainan yang merupakan nak cakap macam mana, permainan lah, permainan yang merupai senjata api ya. So kalau anda ada lihat di intro, ada baca tak? So memang benda ni bahaya lah. Kalau anda sekadar nak lihat saja, dipersilakan, bolehlah subscribe juga. Dan kalau anda dah rasa takut-takut, janganlah, jangan libatkan diri dalam perkara ni lah. Sebab ni bukan perkara main-main lah. Kalau anda betul-betul baca, memang consider serious lah juga. So itu saya berbalik kepada anda lah. So anda nak tak nak, itu terpulang. Kalau nak, stay. Kalau tak nak, go. Itu saja. Okay, so hari ni dah lama tak buat video, saya try cakap panjang sikit lah pada depan ni. So diharapkan anda janganlah rasa macam jemu kan. Kalau jemu, saya tak boleh nak buat apa jugalah. Alright. So hari ni saya ada buat unbox. Dan sebab nak buat sekadar warm up sajalah. Nah, dah lama kan dengan setup yang tak seberapa ni. Diharapkan saya dapat cari ataupun buat tempat ni lebih menarik lah. Supaya lebih seronok lah anda lihat. So hari ni saya ada buat unbox. Unbox model yang lama tetapi memang consider barulah di channel Blaster Mania. So ini model dia. Ha. Model dia apa? Nama dia saya kena baca sikit lah sebab dia punya font macam pelik-pelik sikit. Maggie Bluebird. Okay. Maggie Bluebird. So kalau anda lihat di pasaran memang dah beberapa bulan lah juga. So ini ada Dart Blaster lah. Beberapa bulan juga di pasaran, harga dia tak adalah seberapa mahal kerana dia manual. So kita lihat apa yang di dalam ya. Alright, so di dalam dia anda boleh nampak dia ada bagi user manual. Seperti biasalah, user manual ada bahasa English dengan Mandarin. Lepas tu ini dia. So memang ini adalah Dart Blaster lah. So dia menggunakan dart. Dart yang lembut tetapi kepala dia keras. Kalau nak katakan dia selamat, boleh juga. Tetapi kalau nak katakan dia tak selamat pun boleh juga. Apapun, walaupun dia tak bagi cermin mata keselamatan, anda kena pakailah semasa bermain dengan apa-apa yang dinamakan blaster lah. Tak kisahlah dart blaster ke gel blaster ke, sebab kena mata tu memang bahaya lah. Alright, so dia ada bagi berapa pieces lah, 2, 4, 6. Okay, 18 biji. Kalau tak cukup, belilah sendiri. Dan dia ada bagi 2 mag lah. Ini dipanggil mag clip lah. Okay, mag clip ni dia masukkan di sini. Lepas tu nanti anda reload. Dan dia ada juga bagi yang ni lah, mag holder. Oh, macam mana masuk lah? Ha, macam ni. Mag holder untuk 2 mag yang ni lah. So bolehlah anda sarung dengan tali pinggang lah. Kualiti memang tak adalah apa sangat, macam plastik saja. Ini pun plastik saja. Dan hero, hero kita pada hari ni, ha, ini. So perasaan di tangan consider okay. Dia punya finishing pun cantik, memang licin. Sebab kamera ni saya bawa satu je hari ni. So ini adalah action camera Osmo. Osmo apa nama dia, saya lupa lah. Osmo lah. Action cam Osmo. Dia tak boleh nak fokus punya. So anda tengok lah ni. Memang daripada nylon dan dia memang manual. Anda tarik,
Anda kena lepaskan sendiri dan anda tembak. Ni sudah lock, dia ada safety ni. Ni tolak ke dalam lock, kalau tolak ke atas dia tembak. Okey. Jom kita secara cepatlah. Ini pun saya buat satu angle sajalah. Sebab saya bawa satu kamera saja hari ni, saja-saja pula rasa nak buat review. Selepas ni lah, selepas ni kita buat betul-betul balik. Okey, ini dart blaster. Dart blaster dart blaster. Ini dart lah. Ha, kalau anda tak tahu apa tu dart, ini jenis yang pendek lah. Kepala dia ni memang consider keras lah juga. Walaupun bukanlah solid, betul-betul solid lah. Dia consider keras dan dia berat lah. So, yang belakang ni dia lembut. Okey, jom kita try. Cara nak reload dia senang saja. Kalau anda lihat klip dia, ni ada anak panah kan. Anak panah tu bermaksud kepala dia kena hala ke sebelah sana. Anak panah ke sana, hala ke sana. Masuk. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Dah lama tak main blaster ni. Tak pernah sentuh pun. Enam. Okey, kotak kita letak tepi. Semua ni tepi lah. Okey, so cara reload dia senang saja. Anda kena tarik ni ke belakang. Lepas tu dia akan terdedahkan yang ni lah. So kalau anda boleh nampak yang ni, dia ada tulis Super Gun Pro MK3 Super Powered. Dua-dua sama. Consider cantik lah juga. Okey, cara reload dia macam ni. So anda lihat yang ni. Lepas tu, ni hadap ke depan lah sebab dia ada anak panah ni kan. Ke sini. Macam ni. Cucuk saja. Lepas tu yang ni dia boleh tolak. Anda masukkan gel tu, gel pula. Anda masukkan dart tu dalam tu. Tolak dia. Dah habis tolak, release, keluarkan balik. Dia dah reload dalam tu. So nak tembak dia, anda kena tolak ni secara manual. Lepas tu anda tembak. Habis. Okay, 6. Rasa seronok kan? So saya try buat penimbangan. Timbang-timbang sikit. Nampak lah. So jumlah keseluruhan berat dia 324 gram. Ini tak masuk lah. Takkanlah ni kan, sebab dia bukan attach sekali. Kalau ni sekali, dia 369. Artinya dia 324 gram sahaja. Perasaan di tangan memang consider seronok lah juga. Sebab dia fit-fit ngam-ngam saja. Dan kuasa tembak dia berapa lah. Jap, kita stop dulu. Lepas tu saya set untuk FPS dan kita lihat. Alright, so sekarang kita test FPS dia. So, tak ada bateri. Alright. So, dah masukkan bateri baru. So, sekarang kita lihat lah, walaupun tak berapa jelas lah. Sebab dia memang tak boleh nak zoom ataupun tak boleh nak fokus sebab ni action camera lah. So saya dah set 13mm 0.8 gram lah sebab dart dia berat sikit. So kita test FPS dia ni, memang saya dah reload dalam ni. So kita try lah. Kita tengok berapa FPS dia. Jom. 3, 4. Okay. Lemah je. 8, 8, 7, 9. Bunyi kuat kan sebab saya tembak benda tu lah. Tu botol stainless steel. 8, 3. Lagi tak? 7, 3, 6. 6 biji dah habis. So average, average dia dalam 70 lah FPS. So seronok juga lah main benda ni. Okay. So kalau nak lihat sekali lagi, boleh nampak agak terang lah juga macam ni kan. Reload dia macam ni. Okay, so saya rasa video sampai di sini sajalah. Dan kepada anda yang berminat untuk dapatkan model ni, tengoklah link di bawah. Saya masukkan link di bawah lah sebab link nak bagi yang Sophie punya, dia asyik-asyik delete produk kita. Nak bagi website lah. Ataupun saya masukkan sekali lah kalau Sophie ada. Tengok saja link di description di bawah. Dan kepada anda yang baru saja mengikuti channel Blaster Mania,
So subscribe lah, tekanlah button subscribe. Kalau dah subscribe tu terima kasih, kalau belum tu tekanlah subscribe. Kita nak hit 100,000 subscriber. Sekarang dah 86,000, lagi 14,000 sahaja. Kalau dah 100,000 tu, saya akan buat sesuatu yang istimewa lah khas untuk anda semua ya. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Brasemania. Bye-bye.